Malaysia Airlines, I am glad to have you here. Terima kasih Amerika kerana penerbangan yang panjang dari Kuala Lumpur ke Atlanta. You're the airline that lost two aircraft, Malaysia Flight 17 and Malaysia Flight 370. Saya ingat saya masih bimbang tentang penerbangan Malaysia 370. 나는 그 일이 일어났을 때 내가 한국에 있었을 때를 기억해. 听到马来西亚 370号 航班和马来西亚 17号 航班的消息. This had really shocked the world. The disappearance of Malaysia Flight 17 and 370. Saya masih ingin tahu apa yang berlaku kepada penerbangan Malaysia 370. Saya tahu apa yang berlaku kepada penerbangan 17 Malaysia. That aircraft such was indeed shocking. 私もまだ心配しています. 呢個謎團將好難解開. Saya tidak percaya butuh waktu bertahun-tahun bagi mereka untuk menemukan pesawat itu. 在南海发现了一些碎片. 雄心提高了。没有人活下来, 这是可悲的部分. Điều này thật điên rồ. 我只是不知道一架飞机怎么会失踪这么久. 그건 말이 안 돼. 我同意这很可悲. Dan Malaysia bersebelahan dengan Singapura dan kami bercakap bahasa Melayu yang sama. Khoj Andaman Sagar ke upar bhi thi. 这次搜索是一个谜. 마레이시아の 370 便に間に合わなかった人たちに心からお出かけします. 我也在为每个人的家人祈祷. เศร้ามากที่เห็นโบอิ้ง 777 หายไป.